Kerajaan Malaysia akan terus membenarkan Lynas Malaysia Sdn Bhd Lynas beroperasi di negara ini. Perdana Menteri berkata sekiranya lesen itu tidak diperbaharui, negara akan kehilangan pelaburan yang sangat besar. Bagaimanapun, kerajaan akan terus berunding dengan syarikat kilang pemprosesan nadir bumi itu termasuk memastikan sisa buangan yang terhasil diuruskan di negara lain. We need to do something with the raw material, maybe spread it somewhere so as to not to have concentrated radioactive material in one place. But we will allow Lynas to carry on, because otherwise, of course, we are going to lose a very big investment from Australia. Beliau berkata demikian dalam ucapan semasa pertemuan di Kelab Koresponden Asing Jepun di Tokyo, Jepun. Dalam pada itu, langkah negara maju menghantar sisa buangan ke negara sedang membangun dan miskin sesuatu yang tidak adil. Adalah lebih baik sekiranya negara maju membantu negara seperti Malaysia membangunkan teknologi menguruskan sisa buangan berkenaan.